Okey. Apakah kita sedang buat di sini? Oh, tabung air peru. Eh, air dulu. Ada yang ada kuning ada. Haha. Tu dah kuning. Pakai lemak. Buka. Coba. Itu apa ni? Ada aroma dia. Tak ada. 100 ada banyak. Beralih. Dia ajak si lagi jumpa. Oh, nak buka dah. Ada tu. Inilah hasilnya RM2. Yang kita boleh beli Air peru. air Boleh peru. adalah duit. Yes, ini dia. Hai. Tak ada duit. Tak ada duit.